merry go round, right? Pentah. Tu kai kai ka? Udah kan? Nah, itu beri dia. Aye, shooting kali ni, dia awal tu record dulu na. Director tu yang apa lah, perut kau dulu. Time first kan aje. Hey, sate na kalau. Do kau ni gear, gear ni kali aja. Ya lah, ha.